Apa khabar semua? Korang tahu tak yang kalau exhaust kita ni keluarkan asap, kita sebenarnya boleh tahu apa yang tak kena dengan enjin kita bergantung pada warna asap ni. Kalau asap putih, lain masalah dia. Kalau asap hitam, lain masalah dia. Dan kalau asap biru pula, lain sebabnya. Jadi sebenarnya kalau kita tengok kereta kita banyak keluar asap, kita sedikit sebanyak dah boleh tahu apa masalah dengan kereta even sebelum kita hantar pergi bengkel lagi. Kalau ikutkan kereta moden zaman sekarang, asap tu kita dah tak boleh nampak lagi. Mungkinlah pagi-pagi masa start kereta je, kita nampak asap putih sikit keluar dari exhaust. Itu pun bukan asap sebenarnya, tapi wap air. Bila enjin dengan exhaust kita dah panas, dah tak nampak lagi wap air tu. Okey, jom kita tengok berapa banyak jenis asap dan apa punca asap tu keluar. Baik, jenis asap yang pertama kita nak tengok adalah asap hitam. Asap hitam ni kalau korang perasan, masa idle biasanya tak keluar. Tapi bila kita tengah nak pecut, full throttle, full load, baru keluar asap hitam ni. Jadi apa sebabnya? Okey, asap hitam ni sebenarnya keluar disebabkan enjin kita bakar minyak banyak sangat. Kalau ikutkan, ada nisbah campuran yang tepatlah antara minyak dengan udara supaya pembakaran dapat berlaku dengan sempurna. Nisbah ni orang biasa panggil air fuel ratio dan nisbah dia adalah 14 udara, 1 minyak. Kalau fuel injector kita berfungsi dengan baik, dia akan campurkan minyak dengan udara ngam-ngam je 14 nisbah 1 ni. Jadi kalau kita demand power dari kereta secara tiba-tiba dan ECU kita tak dapat calculate berapa banyak minyak yang kita perlukan, kemungkinan fuel injector kita akan bagi lebih banyak daripada yang kita nak. Jadi nisbah tadi dah tak betul. Mungkin kalau tadi 14 nisbah 1, sekarang dah jadi 13 nisbah 1. Maknanya banyak minyak dan kurang udara. Jadi biasanya masalah ni datang dari fuel injector kita lah, sebab dia yang responsible untuk masukkan minyak dalam enjin. Lagi satu punca enjin kita bakar terlebih minyak ni adalah sensor kita rosak. Contohnya oxygen sensor dekat exhaust kita tu. Kalau kata sensor ni rosak, dia akan bagi tahu ECU yang minyak kita tak cukup. Jadi ECU pun suruhlah injektor masukkan banyak minyak. Jadi keluarlah asap hitam tu. Padahal injektor tak rosak pun, tapi oxygen sensor tu yang rosak. Kiranya, pendek kata, kalau kita perasan banyak asap hitam keluar masa tengah pecut, itu tandanya kereta anda tengah bakar terlebih minyak. Dan korang kena check lah sistem pembakaran enjin tu. Sama ada fuel injector ada problem, sensor ada problem ataupun benda-benda lain. Okey, jenis asap yang kedua pula adalah asap putih. Macam saya cakap tadi, kalau asap putih ni dia keluar masa kita baru hidupkan kereta pagi-pagi, kemungkinan besar dia bukannya asap tapi wap air. Tapi kalau kereta tu dah panas, masih keluar asap putih berkepuk-kepuk, maknanya bukan wap air lah tu. Benda tu memang asap. Maknanya enjin kita dah bakar benda yang tak sepatutnya dia bakar. Dan yang menjadi punca asap putih ni adalah apabila enjin kita membakar coolant. Coolant yang kita letak dalam radiator tu, tujuan dia untuk sejukkan enjin dengan cara dia mengalir dalam laluan dia dekat keliling enjin kita. Dan coolant ni tak sepatutnya masuk ke dalam ruang pembakaran enjin tu. Dia duduk luar je. Jadi bila nampak je asap putih yang banyak ni, jadi somehow coolant ni dah masuk ke dalam silinder tempat pembakaran tu dan dia terbakar sekali dengan minyak kita. Senang cerita, enjin kita ni ada yang bocor lah sampai coolant boleh masuk. Salah satu cara coolant ni boleh masuk adalah melalui gasket yang dah rosak ataupun crack. Coolant kita ni dia mengalir antara engine block dengan engine head kita dan gasket ni lah yang seal coolant tu daripada masuk ke dalam silinder. Jadi sebab tu kalau ada something wrong dengan gasket ni, tak kira lah sebab dia dah lama ke, coolant pun akan bocor dan masuk dalam silinder. Solution dia senang saja, tukar gasket tu. Memang banyak kerja sikit, tapi enjin tu masih lagi boleh selamat. Sebab lain pula, coolant boleh masuk dalam silinder kita agak ngeri sikit, iaitu kalau enjin kita ni ada crack. Jadi coolant boleh bocor masuk ke tempat pembakaran. Kalau jadi macam ni, kira enjin kita tu dah rosak lah, sebab kita tak boleh nak baiki lagi tempat yang crack ni. Dan sebenarnya coolant ni sendiri, kalau dia dah masuk dalam silinder, boleh bagi kesan buruk pada benda lain. Contohnya, bila dekat compression stroke, enjin kita akan mampatkan campuran minyak dengan udara sebelum bakar dia. Minyak ni dalam bentuk-bentuk partikel halus dan dia boleh mampat bersama-sama udara. Tapi coolant ni dia tak boleh mampat. Jadi apa yang akan berlaku adalah tekanan akan jadi lebih tinggi dari biasa dan boleh menyebabkan valve kita bengkok.
piston pun boleh rosak. Jadi kalau nampak aja tanda enjin keluar asap putih yang banyak, cepat-cepat bawa dia pergi bengkel sebelum melarat. Okey, jenis asap yang ketiga pula adalah asap biru. Walaupun bunyi pelik asap biru, tapi antara banyak-banyak asap ni lah yang paling kerap keluar sebenarnya. Punca asap biru ni adalah disebabkan enjin kita membakar kita punya minyak hitam. Now, kalau ikutkan, minyak hitam ni tugas dia untuk melincirkan semua permukaan yang bergeser dalam enjin kita. Termasuklah antara piston dengan dinding silinder tu. Maknanya, nak tak nak akan adalah sikit minyak hitam yang akan hilang sebab terbakar. Tapi sepatutnya tak banyak dan tak sampailah keluar asap biru ni. Tapi bila dah keluar asap biru ni, maknanya ada minyak hitam yang terlebih dah masuk dekat tempat minyak tu terbakar. Kemungkinan apa yang berlaku adalah piston ring kita punya seal dengan silinder wall dah longgar. Jadi minyak pelincir dari bawah boleh naik ke atas dan terbakar. Kalau kereta lama dan mileage tinggi, benda ni tak impossible lah untuk berlaku. Memang ada wear and tear. Tapi kalau kereta baru, benda ni tak sepatutnya berlaku. Kalau jadi juga, kenalah bawa pergi bengkel. Mungkin ada silinder cala ke atau gasket crack ke. Cuma kali ni minyak pelincir yang bocor. Kalau tadi coolant yang bocor kan. Kira kalau kita ada problem ni, kita boleh expect yang minyak pelincir kita akan cepat habis lah. Jadi kena hati-hati, takut kalau kita biar lama, minyak enjin kita semua dah terbakar, habislah minyak enjin kita nanti. Tak pasal-pasal kereta kita overheat atau ada masalah yang lagi besar nanti. Satu lagi, kalau banyak sangat minyak enjin naik ke atas, boleh juga berlaku misfire sebab spark plug kita tak boleh keluar api sebab banyak sangat minyak hitam. Okey, jenis asap yang last kali kita nak bincang dekat sini adalah asap kelabu. Warna dia kelabu asap. Asap kelabu ni saya cerita last kali sebab punca dia tak berapa menentu. Kalau minyak pelincir terbakar banyak sangat pun boleh jadi asap kelabu juga, macam asap biru tadi. Satu lagi punca adalah kalau transmission fluid kita terbakar sekali. Walaupun benda ni agak unlikely tapi masih tetap boleh berlaku. Jadi kalau saya ni mungkin susah sikit nak bezakan asap kelabu, asap hitam, asap biru ni dengan mata kasar. Kalau asap putih tu memang obvious lah kan. Yang penting kereta moden zaman sekarang ni tak sepatutnya keluarkan apa-apa asap yang kita boleh nampak. Asap tu ada, cuma kita tak nampak. Jadi sebab tu kita boleh gunakan asap yang keluar ni sebagai rujukan untuk agak-agak apa yang tak kena dengan enjin kita. Korang ada experience tak keluar asap-asap macam ni? Apa-apa pun jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah. Dan kalau anda dapat belajar something dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu channel ni dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.